Hello. Hello. Assalamualaikum. Intan duduk belik apa tu Intan? Share sikit Intan. Okay ni Intan duduk belik ni. Intan baru duduk makan-makan setahun cukup. 6 June 2022. Now dah June 2023. Dah almost tahun lah. Jadi baru duduk tengok balik, refresh balik apa benda ingredient dia ni. Okay, jadi Intan Noni ni, rutin Intan sekarang dah 3 tahun kenal Tommy. 3 tahun ni yang dah memang tak tinggal langsung betul 3 lah. Hemohim, Probiotic, Vitamin C 550 mg. Kalau yang 100 mg tu kan tak terjadi 1000 rutin. 1000 mg yang tu masam sikit. 1000 mg tak terjadi rutin nanti. So yang 550 mg memanglah everyday. Sebulan ambil jus Noni, lepas tu gap, kadang-kadang gap 2 bulan baru ambil balik. Lepas tu ambil balik. Lepas tu, tapi dia kata suggested dia 30 ml per day. Tapi Intan buat 60 ml. Jadi sebulan tu Intan 2 botol. Intan ambil 2 kali. Dua kali. Nak tidur pagi pro kosong, nak tidur malam 30 ml pula. Jadi 60 ml sehari. So itu yang kadang-kadang dah ambil 2 botol sebulan tu, lepas tu gap 2 bulan. So kalau nak buat betul, tak nak tinggal, nak jadikan 4 pula kan. So kita ambil 30 ml lah daily. Kita usaha. So kan, boleh tahan sebulan lah kan. Kalau 30 ml tu. Jadi apa bezanya, Intan rasa tujuan asal saya kalau Intan makan dia ni, Intan dapat rasa ringan. Ringan lah. Ringan badan. Ringan badan. Dia macam boleh menurunkan berat badan. Daripada yang kita boleh rasa lah sebab kita ambil, kita ada gap. So masa ambil tu kita rasa ringan, senang nak turun berat badan, senang turun. Kita jalan besok pun kan turun cepat dia punya gram. Lepas tu kita tinggal 2 bulan, tak secepat. Dia meningkatkan metabolisme kot eh. Nanti kita check apa dia punya ingredients yang membantu. Tapi kita rasa, Intan rasa. Masa memang kita dapat beza gap, kita stop, lepas tu kita ambil balik. Kan gap balik. So Intan nak try lah buat rutin, nak jadikan 4 yang wajib. Tapi yang dalam 3 tahun ni, alhamdulillah yang 3 tu tak miss lah. Hemohim, probiotic, vitamin C, yes, campur dengan jus Noni. So ni kesayangan Intan lah ni, suplemen ni. Dia guna organic coconut sugar dalamnya. Lepas tu Noni concentrated lah. Okay, again, semua ada awards, best awards. Lepas tu ada SME 100 award, super bread and halal for our Tommy Noni, Jus Noni ni. Dia from Java Island. Indonesia. So boleh kita usaha sama-sama jadikan dia empat, yang keempat rutin kita. Per day empat tu kan, Hemohim, probiotic, vitamin C, kita ambil Jus Noni. Rasa dia okey tak Intan? Minumlah Intan nak tengok. Rasa dia okey? Oh, okey nak minum. So, minum him. So, 30 ml eh. Selalu jus mengkudu kan orang cakap macam nak muntah kan. Tak sedap. Ni okey tak? Lebih ni 30 ml. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Minum. Sila. Bismillahirrahmanirrahim. Rasa buah apa ya? Masam, prune, macam prune. Lepas tu pahit sikit, macam sikit keria. Peria, pahit peria sikit. Tapi sikit, sikit je. So sour tu lagi macam prune lah. So okey, boleh telan. Alhamdulillah. Jus mengkudu yang sedap juga kan. Kiranya boleh telan ni. Boleh telan lah. Macam kita makan air prune, macam kita makan air grape. Saya rasa dia macam tu. Boleh telan. Okay, so kita boleh usahakan lah. Untuk dia juga banyak kelebihan kan. Kalau betul nak, tersadi balik. Dia untuk diabetes pun bagus ni. Jus Noni kan. Diabetes type 2. Tapi Intan ambil untuk apa? Tenaga. Asal-asal ni rasa macam nak kurangkan berat badan, kalau boleh nak kurangkan gula. Tapi kan, just nak sharing, Intan ni dia suka tengok kulit dia cantik. Dan dia cantik sebab suplemen. Dia memang peminat suplemen Atomy. Skincare kurang kan Intan? Skincare suplemen. Tapi suplemen dia memang tak miss. Every month mesti ambil. Betul. Okay, Intan, thank you. Okay, so moga semua sihat, bahagia, tenang dan gembira. Assalamualaikum.